Assalamualaikum Ok hari ni saya akan continue dengan uh, Bad debts Ataupun hutang lapuk Ok hutang lapuk Dia sama juga konsep dia macam Hutang ragu Cumanya bila uh, Apa ni Hutang lapuk ni macam kita rasa macam Tak boleh kutip Hutang yang tak boleh kutip Tetapi kita tak boleh terus write off daripada penghutang in case kalau boleh collect lah selalunya uh, dia akan bagi, dibiarkan dalam beberapa tahun lah uh, sebab usually big company yang buat uh, apa ni, hutang lapuk ni so hutang lapuk adalah item untung rugi sebab dia adalah belanja Okey. So bila ada hutang lapuk dia akan ada peruntukan hutang lapuk. Okey. Peruntukan hutang lapuk ni adalah item kunci kira-kira. So dia ada baki hantar ke bawah. Tahun baru dia akan ada baki bawa ke bawah. So katalah you ada penghutang hutang yang berhutang dengan kita katalah dalam RM5,000. So, daripada RM5,000 ni, kita rasa dia tak boleh collect. Kita tak boleh collect dalam 10%. 10% katalah RM500. RM500 ni sebab dah lama sangat. Okay? Katalah ni adalah daripada jualan. Okay, so, bila kita nak tutup account, usually benda-benda ni kita akan buat hujung tahun. So katalah pada 31 bulan 12 22 So kita still balance Sorry Baki hantar ke bawah Kita still maintain RM5,000 uh, Penghutang ni item Kunci kira-kira sebab dia ada Baki okay. So since kita nak buat Hutang lapuk ni ada uh, 10% Kita kena buat hutang lapuk. Provision untuk hutang lapuk. So, RM500. Debit. Kita buatkan peruntukan hutang lapuk. So, hutang lapuk sebelah kredit. So, ni akan jadi hutang lapuk RM500. So, bila you tutup account pada 31 bulan 12, ini you hantar ke untung rugi. RM500. Yang ni dia akan ada baki hantar ke bawah sebab kita akan hantar ke kunci kira-kira dan baki pada tahun depannya kita akan ada baki bawa ke bawah 500 okey so dalam untung rugi dia dibawa belanja you akan ada hutang lapuk 500. Okey. Belanja so akan mengurangkan you punya untung bersih. So kita kena buat begini kalau kita rasa tak boleh collect my Sye kita buat peruntukan hutang lapuk. Kita, kita kena tax. Katalah untung you besar lepas tu tak boleh collect. So you kena tax kan. So you boleh buat hutang lapuk untuk mengurangkan kena cukai. Okey. So dekat kunci kira-kira di bawah aset semasa you akan ada penghutang 5000 tadi dan you akan tolak peruntukan hutang lapuk 500. So maknanya tinggal dalam 4500. Okey. Katalah You dah provide dah bertahun-tahun. Kemudian, you rasa mm, tak boleh collect lah. So, you nak write off. Bila you nak write off. So, yang ni, ni dah tak boleh usik lah. Sebab ini dah, account ni dah habis. So, you boleh usik daripada peruntukkan dengan penghutang. So, katalah pada 1, 1, 23 ni. Okay, katalah bagi dia... RM5,000 Tapi kita rasa guarantee tak boleh collect lah So kita pun kata hutang lapuk RM500 ni nak write off So maknanya So pada bila you tutup account 31 bulan 12 ni You akan ada baki RM4,500 sahaja dalam pengutang. So yang ni you akan bawa ke kunci kira-kira. Ni sebab hutang lapuk nak cancel right off. So, kalau sini kredit, debit dia dekat penghutang. Sebab itu je yang tinggal account dia. So, dekat sini dia tulis penghutang 500. So, maknanya account penghutang ni akan habis. So, in the end, penghutang akan tinggal 4,500. So katalah bila kita buat ini untuk tahun baru ya. Eh. Tadi tu tahun 2022. So bila kita buat yang baru, yang ni dah tak ada dah. Sebab kita dah write off. So dekat sini ni pun dah tak ada dah. Kita dah write off. So yang tinggal penghutang dah jadi 4500. Okey. Alright. So, ada lagi senario, katalah lepas kita dah write off apa semua ni, tiba-tiba dia datang bayar. Dia kata, aku takut nanti di akhirat nanti, uh, kau datang collect, kau datang tuntut. So, dia kata dia nak bayar hutang dia. Padahal kita dia lah, dah write off dah. So, nak buat macam mana? So, yang ni dah tak boleh usik lah sebab kita andaikan tinggal RM4,500 je. Eh. So, dia kata dia nak bayar hutang lapuk. Dia akan bayar katalah dia nak bayar RM5,000. So, RM4,500 ni kita boleh buat sebagai bank terima 4500 sorry ha, ni kena bawa ke bawah dulu kata satu-satu ni dah terlajak lah um, baki bawa ke bawah ada 4500 ok dia nak bayar dia nak bayar 5000 tapi dah tinggal 4500 so kita tak boleh hidupkan balik benda yang dah mati kan So kita tulis sini 4500 masuk dekat bank. So tapi yang 500 lagi tu ini pun tak boleh usik. So apa yang kita kena buat? Kita buka hutang lapuk terpulih. Hutang lapuk terpulih kan? So debit bank 500 tadi kredit dia dekat sini daripada bank. Sebab ingat, penghutang ni dibayar RM5,000. RM4,500 ni kita boleh knock off dekat penghutang. Balance RM500 lagi, kita knock off dekat. Kita kena hidupkan hutang lapuk terpulih. Hutang lapuk dah mati, tak boleh hidup balik So, kita ada akaun baru hutang lapuk terpulih. So, hutang lapuk terpulih ni adalah item untung rugi. So bila kita tutup akaun pada 31/12 2024 ni kita akan hantar ke untung rugi 500. Okay, Ini adalah income. Okay, So dekat sini dia bukan belanja ya. Dia adalah hasil. Ia akan jadi Utang lapuk Terulih 500 So you punya jualan Tambah dengan hasil Tolak dengan belanja You akan dapat untung bersih So yang ni ni You kena pergi berulang kali Sebab dia agak confusing Sikit tetapi It is penting Sebab dalam keadaan di mana ekonomi Di tengah tidak berapa elok ini so kita tak nak lah kena cukai unnecessarily so kalau kita kena buat peruntukan hutan lapuk peruntukan hutan rugi kita buat untuk mengurangkan kena cukai ok terima kasih